Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zul. Actually ramai tau orang tanya saya macam mana kita nak setting Facebook Ads menggunakan telefon. Saya malas lah nak buka laptop. Saya nak setting Facebook Ads nak guna telefon je. Boleh ke? Ada cara ke? Okay, so jawapannya boleh. Kita boleh buat Facebook Ads menggunakan telefon saja, menggunakan Android ataupun menggunakan iPhone. So, dalam video kali ini saya nak tunjukkan langkah demi langkah macam mana kita nak buat Facebook Ads menggunakan telefon. Okay, dekat paparan skrin sekarang kita ada dua jenis telefon, iaitu Android dan juga iOS, iPhone. So dekat sini saya akan tunjukkan macam mana kita nak mula buat Facebook Ads menggunakan telefon. Okay, sebelum mula suka untuk saya terangkan kita wajib install beberapa jenis aplikasi dulu dekat telefon. Okay, antaranya adalah wajib kita dah install dan kita dah login Facebook. Okay, seperti kita tengok kat skrin sekarang. Okay, kita kena ada Facebook yang dah siap login. Okay, maksud dia login siap-siap lah Facebook kita tu supaya kita boleh run Facebook Ads. Okay, nombor 2, syarat dia adalah kita kena install apps nama dia Ads Manager. Yang ni nama dia Ads Manager. Ini nama apps dia. Okay, so kena install apps ni. So nak install apps ni, sila pergi ke Play Store ataupun App Store. Okay, pergi ke Play Store ataupun App Store, download apps nama dia adalah Ads Manager Facebook. Okay, search je ayat Facebook Advert Manager ataupun Ads Manager Facebook. Search je ayat ni kat Facebook, dekat Play Store ataupun App Store. Nanti dia akan keluar apps ni. Ingat ikon dia bulat warna biru kehijauan sikit. Install apps ni. Lepas dah install, kita akan open apps ni. Automatic dia dah linkkan dengan akaun Facebook kita tadi. Okay, macam saya dekat iPhone tadi, akaun Facebook saya tadi nama Encik Zul. Macam dekat Android tadi, nama akaun Facebook dia adalah Zima Arif. Bila kita dah berjaya login, dia akan keluar macam ni. Ini first time dia akan keluar macam ni. So dia akan tulislah apa dia punya guideline lah kat sini. Okay, so tak ada apa pun kat sini. Tekan je get started. Okay, turn on notification. Okay, dia akan keluar checklist. Alright, ini pun tak ada apa, tutup saja. So bila kita dah tutup dia, kita dah berjaya dah login kita punya akaun Facebook. Okay, kita dah berjaya login kita punya akaun Facebook dekat Ads Manager. Okay, macam dekat iPhone, kalau kita tengok dekat sini sekarang, saya ada beberapa akses kepada Ads account. Okay, saya boleh pilih saja nak pakai Ads account mana. Okay, so dekat Android pula, saya hanya ada satu saja akaun Facebook. Akaun Facebook Ads, itu nama dia Zima Arifi. So dia akan keluar terus macam ni. Seperti kita tengok, interface dia sebenarnya lebih kurang sama sahaja interface untuk Android dengan iPhone. So macam mana kita nak mulakan buat ads dekat sini adalah kita klik pada button hijau dekat Android. Okay, dan untuk iPhone kita klik pada button create ads kat bawah ni. Okay, so setting dia memang taklah sebaik setting seperti kita gunakan laptop, tapi caranya tetap sama, lebih kurang, cara dia lebih kurang dan malah menggunakan telefon lebih mudah lagi. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang ni, saya nak tunjukkan step by step macam mana kita nak buat iklan menggunakan objektif post engagement dekat Android dan juga dekat iPhone. Okay, just follow je step by step yang saya tunjukkan dekat skrin. Okay, so dekat sini kita tengok dia keluarkan pilihan dekat page kita. Kita nak pakai post mana? Okay, kat mana satu post yang kita nak pakai, kita pilih, kita boleh pilih, select je post mana kita nak pakai. Lepas tu kita tekan next kat bawah ni, untuk Android ataupun untuk iPhone, next dekat atas ni. Okay, so dekat sini pula dia tanya who should see your ads. Okay, kita nak target iklan ni kat siapa. Alright, kita boleh pilih, kita nak buat create new audience, boleh, ataupun kita pilih je audience yang kita dah pernah save dekat telefon. Okay, untuk Android saya akan pilih audience yang kita buat baru. Untuk iPhone saya akan pilih audience yang kita dah pernah save. Okay, alright, dekat situ. So untuk kita teruskan untuk Android, dekat sini saya tunjuk macam mana kita nak pilih audience, nak setting. Okay, setting seperti macam biasa kita buat FB ad dekat sini. Pilih umur, pilih jantina, nak target lelaki ke perempuan. Okay, lepas tu letak lagi kat sini advanced option, ada language, kita boleh set kita nak masukkan bahasa apa kat sini. Okay, so bila kita dah siap setting semua dekat sini, tekan saja pada tik ke atas, ataupun untuk iPhone
tekan saja pada next supaya dia pergi kepada next screen, iaitu budget and schedule. Budget and schedule ni pilih pada daily budget, sama kita macam setting macam kat telefon. So, masukkan bajet berapa yang kita nak letak. Okey, boleh tukar bajet kat sini. RM30 ke, RM15 ke, RM5 ke, terpulang pada kita punya kempen. Okey. So, dekat sini pula run my asset continuously ni pastikan dia tick. Kalau kita nak iklan kita run sampai bila-bila dan kita nak stop dia, kita hanya perlu tekan button biru kemudian nanti. So, tekan next lagi. Kalau semua dah siap setting kat sini, kita dah sampai ke final step, iaitu review order. So, just review saja apa yang kita dah setting balik tadi kat sini. Review balik kat sini. Kalau semua dah okey, semua bagus, kita rasa tak ada masalah, kita terus saja klik pada place order button hijau kat bawah dan iklan kita akan dihantar. Kita submit dia untuk Facebook review. Okey, so jelas tak setakat ni? Saya rasa saya dah explain step by step. Cuma kita tak boleh nak anggap dia setting menggunakan telefon ni sebagus setting menggunakan laptop. Kalau boleh nak buat Facebook Ads, tolong gunakan laptop. Okey, tapi sebabkan ramai sangat orang tanya saya macam mana nak setting menggunakan telefon, so saya tunjukkan cara dia dekat sini. Okey, so bila kita dah siap setting supposed to be, contohlah saya back dulu kat sini. Okay, bila kita dah siap setting supposed to be, kita akan tengok dekat sini ads. Contohlah ini adalah ads yang kita buat tadi. Ini adalah ads yang kita buat tadi. Ads kita ni dia takkan berada dalam status aktif tau. Dia akan berada dalam status in review. Macam sekarang ni kita tengok kat depan ni, sekarang ni yang ni kat dekat iPhone ni, kita tengok dia berada dalam status aktif. So kita boleh masuk. Kita boleh masuk dan kita boleh on off dia anytime. Okey, macam ni nak on nak off dia, klik yang biru ni sampai jadi kelabu macam ni. Okey, klik warna biru ni sampai jadi kelabu macam ni, maksud iklan kita tu kita dah off dia, ambil masa beberapa minit untuk dia off. Okey. So, itu sahaja penjelasan macam mana kita nak buat iklan menggunakan handphone. So, kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Kalau anda ada soalan nak tanya, tinggalkan komen kat bawah. InsyaAllah kita akan respon, kita akan jawab secepat mungkin. Okey, jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.